kita nak review brand sperm yang terbaru yang ada di pasaran, iaitu Simmery F1 Rechargeable Breast Pump. Dalam original set Simmery F1 ni, dia adalah double breast pump. Yang ni bahagian utama dia motor body. Yang kalau letak atas sapat tangan, sangat-sangat kecil. Yeah. F1 ni dia ada rechargeable battery, built-in rechargeable battery. Yang boleh bertahan dalam 3 kali penggunaan, 3 hingga 4 kali penggunaan seharilah. Okey. Sangat kemas, tengok button dia pun tersusun dan sangat senang digunakan. Okey. Ni untuk masukkan tubing. Single dan double. Okay, dalam original set dia, ibu akan dapat 2 set brushing yang macam ni. Ya. Yeah. Dengan 2 tubing jugalah. Okey. Set ni adalah closed system di mana ada backflow preventer. Susu takkan masuk ke tubing. Ya. Yeah. Dan istimewa dia, dia breast shield dia adalah standard neck. Jadi ibu boleh gunakan dengan mana-mana storage bottle yang compatible. Contoh dia macam Bumblebee, Jingle Jungle. Part dia pula sangat sikit. Kalau nak dicuci, bahagian ni tak boleh dicuci kecuali kalau terkena susu. Yeah. Hanya cuci bahagian yang kontak dengan susu ibu sahaja. Boleh dikatakan sangat-sangat sedikit lah. Yeah. Buah dia pula macam ni. So, kita tengok bahagian utama dia, motor body. Kita fokus sikit kat sini ya. Yeah. Ini button on dan off. Okay. Pada screen tu ada battery indicator. 3 bar, full bar. Yang ni adalah level of suction. Yang ni mode of suction. Untuk tukar daripada massage mode kepada expression mode, hanya tekan button ni saja. So akan pergi ke expression mode. So kita tengok massage mode dulu. Level tertinggi ada 5 level. Okay. Expression mode pula. Level tertinggi ada 10 level. Dah boleh guna ikut keselesaan sendiri ya. Tak semestinya guna single level yang paling tinggi. Yang special Simmery F1 ni sangat-sangat silent. Memang super silent. Sebelum buat video ni pun cikgu dah guna dulu demo set ni dan memang terbukti sangat senyap. Even pump di sebelah baby yang tidur pun baby tak terjaga. Istimewa keluaran Simmery ni, breast pump keluaran Simmery ni, dia compatible untuk kita pakai dengan dia punya breast shield. Bukan yang ini, yang ini original set dia. Yang specialnya adalah hands-free breast shield. Hands-free breast shield. Simmery hands-free breast shield. Eh? Okay. Sangat special. Macam ni. Cara pakai dia hanya selitkan sahaja di dalam bra kita. Tak semestinya guna nursing bra. Yang ada access nursing bra, boleh guna mana-mana bra sahaja. Dia hands-free, eh, mamis. Dan kita tak perlu risau kalau susu tu tumpah sebab bila kita pakai Simmery hands-free breast shield ni, dia akan terus masuk ke dalam botol. Simmery hands-free breast shield ni juga dijual dalam satu set, maksudnya ada kiri dan kanan. Yeah, so mamis boleh buat double pump. Yeah. So tak perlu risau untuk pump di meja sendiri ataupun jika mamis seorang ibu yang tak ada ruang atau tak ada tempat untuk pump, boleh pump di mana sahaja. Yeah. Cara penggunaan dia sangat simple. Boleh gunakan mana-mana botol yang standard neck. Yeah. Ini pasangkan bahagian ni. Okay. Bahagian ni tak kena susu pun. Susu hanya melalui bahagian ni dan terus masuk ke botol. Cara pemasangan dia, masukkan tubing di sini.
Dan part dia pun sangat sikit. Parts untuk dicuci sangat-sangat sikit sahaja. Kalau ada guna botol, botol lah yang mana kontak dengan susu. Tapi biasanya botol ni kita guna untuk simpan susu kan. So bahagian yang dicuci, 3 bahagian ni sahaja, sangat sikit. Okay, bukan sahaja sangat-sangat memudahkan mamis, tapi sangat-sangat praktikal. Jadi pemasangan dia pula sangat simple. Masukkan tubing dulu kat bahagian ni. Bahagian ni pasangkan. Dia ada bunyi tu maksudnya ketat lah. Masukkan botol dan tubing ni sambungkan dengan dia punya backflow preventer dan sambungkan ke Summary F1 ni. So suction dia pun tak mempengaruhi penggunaan brush ni, tak mempengaruhi suction dia. Suction dia masih compatible walaupun digunakan dengan Summary hands free brush shield ni. So far masa buat tender pumping memang cikgu guna hands free brush shield ni. Sangat-sangat senang dan tak mengganggu penyusuan baby. InsyaAllah ia juga compatible dengan mana-mana breast pump. Ya, kalau ibu dah ada breast pump ya. Summary F1 rechargeable breast pump dan juga Summary hands free brush shield ready stock di semua cawangan Pak Mother Go. Anda boleh walk in ke 6 cawangan kami ataupun untuk dapatkan secara online boleh PM kami di Facebook Pak Mother Go atau terus ke laman web kami www.pakmothergo.com. Terima kasih mamis. You bring the sunshine to my days, with the starlight in my nights. You're my heaven on earth. You make me feel so right. You're my night shining armor. You know it's the truth.